Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap anda semua berada dalam keadaan sihat dan berbahagia selalu, insya-Allah. Dalam video kali ini saya nak sampaikan tiga kisah. Dua kisah dalam segmen singgah seram. Kedua-dua kisah ni semuanya berlaku di terowong Menorah di Perak. Dan satu lagi kisah dalam segmen pelik dan aneh. Tanpa membuang masa, jom kita teruskan dengan kisah yang pertama. Selamat datang ke segmen Singgah Seram Kisah ni berlaku pada hari raya ke-7 tahun 2011 Untuk nak memudahkan cerita, saya akan gunakan nama samaran Adi Adi ni adalah orang Taiping, ha, Taiping, Perak Pada masa tu, tahun 2011, Adi merupakan seorang pelajar Masih lagi belajar lah Di sebuah politeknik di Ipoh, Perak Adi ni, dia ada seorang teman wanita ha, Seorang makwa lah Mawu Adi adalah orang Air Tawar, ha, Air Perak. Saya akan gunakan nama samaran Ila untuk mewakili ha, Mawu Adi. Mawu Adi ni si Ila ni dia berasal daripada Air ha, Dan pada masa tu, Ila dia adalah dia menjalani satu latihan industri di Kampar Perak. Sepanjang menjalani latihan industri tu, Ila ni selalulah balik. Ha, setiap minggu hujung minggu dia akan balik ke Aitawa daripada Kampar kadang-kadang seminggu sekali, hujung minggu kadang-kadang dua minggu sekali, macam tu lah Ila menaiki motor berulang-alik jalan yang Ila selalu guna ni agak membahaya jalan tu dikelilingi oleh hutan banyak selekoh dan banyak lubang-lubang ha, banyak jalan yang rosak jadi samalah macam cuti hari raya tahun 2011 tu Ila balik daripada Kampar melalui jalan yang sama jadi, bila dah habis cuti raya tu Ila ni dia rasa macam tak sedap hati Nak memandu seorang diri Balik ke kampar Jadi Ila minta tolonglah Dekat Pak dia ni Adi ni Minta tolong untuk hantarkan dia Daripada air tawar tu Pergi ke kampar Adi pula pada masa tu Dia sebenarnya malas Pada mulanya lah Dia malas nak hantar Mak dia ni Si Ila ni Sebab dia penat ha, Penat beraya Di Taiping Lagi satu Adi ni motor dia tak berapa okey. Motor dia ada buat hal sikit sebab dia selalu modify motor dia. Jadi kadang-kadang motor dia ni buat hal, ha, selalu rosak. Walaupun Adi ni pada mulanya malas nak hantar Ila, tapi bila dia fikir-fikir balik dia macam kesian pula nak biarkan Ila lalu jalan tu seorang-seorang. Sebab Adi memang tahu jalan tu bahaya. Tapi dalam masa yang sama, Adi perlu berhati-hati ha, sebab motor dia memang tak okey pada masa tu. Jadi Adi minta pertolongan kawan baik dia yang bernama Naha minta tolong si Naha ni untuk uh, iring dia dia dan juga makwa dia ni balik ke kampah manalah tahu kan kalau kalau tiba-tiba motor dia buat hal ke apa Naha pun setujulah untuk iring si Adi ni menghantar makwa dia uh, si Ila ni ke kampah dipendekkan cerita Adi dan Naha pun mula bergerak daripada Taiping menuju ke Aitawa ambillah makwa si Adi ni yang nama Ila ni daripada air tawar bergerak pula pergi ke Kampar. Ila naik motor Adi, Naha pula pandu motor lain. Ah ha, follow dekat belakang. Adi bawa motor LC, Yamaha LC 135. Naha pula pada masa tu dia bawa motor EX5. Lewat petang baru dia orang sampai dekat Kampar. Bila dah selesai hantar si Ila ni, Adi dan Naha bergegas nak balik semula ke Taiping sebab hari dah lewat. Masa Adi dan juga Naha nak balik tu dia orang guna lebuh raya utara selatan ha, Memandulah dia orang berdua Seorang satu motor Bila dia orang sampai dekat satu tempat ni Berhampiran dengan plaza Tol Ipoh Utara Tiba-tiba motor Adi buat hal ha, Dan akhirnya enjin dia mati Adi memang bengang gila pada masa tu Sebab perjalanan jauh lagi Tiba-tiba ha, motor dia buat hal Nasib baiklah Naha ada ha, Memang tak ada pilihan lah pada masa tu Naha terpaksa tolak motor si Adi ni Naha bawa lah motor EX5 dia tu Abang ha, Bawa motor tu Dan dia tolak menggunakan kaki Tolak dekat tempat letak kaki Di motor Adi Masa tu jam dah menunjukkan pukul 7.20 malam Keadaan sekeliling dah menjadi semakin gelap Kenderaan dekat atas jalan raya pun makin kurang Tak lama lepas tu dia orang pun sampailah dekat satu bukit ni Adi pada masa tu memang kesian lah Tengok kawan dia Bila nak naik bukit tu Memang jadi pelahan lah Kelajuan dia orang pada masa tu Cuma 30km sejam saja. Masa nak naik bukit tu Adi dan juga Nahar ni berada tak jauh daripada terowong menorah dan nak sampai dekat terowong menorah jarak dia orang berdua dengan terowong menorah tu lebih kurang 1.5 km pada masa tu Naha pada masa tu memang dah penat penat gila daripada tadi tolak motor si Adi ni tiba-tiba entah daripada mana datang satu skuter ni skuter berwarna putih skuter putih tu pintas Adi dan juga Naha bila skuter putih tu dah berada di depan Adi dan juga Naha Penunggang skuter putih tu bagi isyarat kepada Naha Isyarat tu bermaksud supaya Naha ni berundur sekejap ha, Sebab dia nak tolong tolak motor si Adi ni Bila Adi dan Naha nampak isyarat yang diberikan oleh uh, penunggang skuter putih tu Dia orang faham lah Naha pun lepaskanlah kaki dia daripada tempat letak kaki di motor Adi Lepas tu penunggang skuter putih tu pula yang ambil alih ha, tolak motor Adi ni Adi rasa sangat bersyukur pada masa tu Entah daripada mana Datang seorang yang baik hati Nak bantu dia Masa skuter putih tu tolak motor Adi Adi rasa satu benda yang pelik Skuter putih tu tolak motor Adi ni Dengan sangat laju Walaupun pada masa tu dia orang sedang naik bukit Mengikut anggaran Adi Kelajuan motor skuter tu tolak motor dia Lebih kurang 100 km per jam Dalam keadaan menaiki bukit Adi pada masa tu dah mula meremang dia rasa semacam aja pada masa tu Dan bila Adi ternampak satu uh, satu signboard ni dekat tepi Adi terkejut Sebab dia tengok Jarak dia dan juga terowong menora tu pada masa tu Tinggal 200 meter aja. Maknanya memang betul-betul laju Skuter putih tu tolak motor dia Adi nak menoleh pada masa tu Dia nak pandang ke arah skuter putih dekat belakang dia ni lah Tapi dia tak boleh Dia perlu handle motor dia Dan pandang ke depan Fokus dekat depan Sedar tak sedar Adi dan juga skuter putih tu sekarang ni dah berada dalam terowong Menora. Memang tak ambil masa lama. Ah ha, tengok-tengok dah lepas daripada terowong. Bila dah keluar daripada terowong tu, barulah Adi boleh pandang ke belakang. Ha, bila Adi pandang ke belakang, Adi nampaklah rider skuter putih ni. Dia sedang bagi isyarat kepada Naha. Naha pada masa tu dah tertinggal jauh dekat belakang. Tak lama lepas tu Naha pun sampai. Ah ha, dan dia tolaklah motor si Adi ni. Lebih kurang 5 6 saat lepas tu Barulah Adi teringat. Dia tak ucapkan terima kasih lagi kepada rider skuter putih tu sebab dah tolong dia. Jadi Adi pun pandanglah sekali lagi ke belakang. Tapi bila Adi pandang ke belakang, skuter putih tu dah tak ada. Samalah macam Naha. Naha pun pandang ke belakang cari skuter putih tu. Tapi dia pun tak nampak dah. Dekat mana skuter putih tu berada? Adi dan Naha ni rasa bingung. Diorang tak faham apa sebenarnya yang dah berlaku. Nak cakap skuter putih tu bukan orang hantu. Rasanya memang orang Tak lama lepas tu Adi dan juga Naha sampai dekat satu hentian Hentian Sungai Perak Diorang berdua berhentilah dekat situ Berhenti rehat ha, Sebelum sampai dekat jambatan Adi pada masa tu dah mula rasa tak sedap badan Rasa macam nak demam Diorang berdua pun lepaklah sekejap ha, Rehat dekat situ Masa diorang berdua rehat dekat situ Diorang ni pandanglah dekat jalan raya tu Diorang berdua tunggulah Manalah tahu kalau-kalau ternampak skuter putih tu lalu ke apa kan Tapi sampai kesudah dia orang tak nampak pun skuter putih tu lalu dekat jalan sampai pukul 9 dia orang tunggu dekat situ langsung tak nampak kelibat skuter putih tu tak lama lepas tu Adi dan Nahar pun teruskan perjalanan ha, pada pukul 10.30 malam dia orang pun selamatlah sampai di Taiping Perak Adi berterima kasih banyak kepada Nahar sebab sanggup bersusah payah tolong dia bila Adi dah sampai dekat rumah dia dia bukalah komputer dekat rumah dia tu dia search internet dia cari tahu pasal terowong menorah bila Adi tengok, rupa-rupanya dah ramai orang terserempak dengan sebuah skuter putih yang misteri. Kebanyakan hasil carian dalam uh, internet tu menggunakan perkataan gangguan. Gangguan skuter putih yang misteri. Tapi yang Adi alami pada malam tu bukanlah gangguan sebenarnya, tapi pertolongan. Sampai sekarang Adi masih lagi tak pasti sama ada skuter putih tu dan juga rider skuter putih tu adalah manusia ataupun jelmaan makhluk gaib Kisah kedua ni berlaku pada tahun 2017 Untuk nak memudahkan cerita saya akan gunakan nama samaran Zami Kisah ni ada persamaan dengan kisah yang pertama ha, berlaku di bulan Syawal Zami sekeluarga tinggal di Kedah Masa kejadian ni berlaku Zami masih lagi kanak-kanak ha, dia bersekolah rendah darjah 4 maknanya berumur 10 tahun lah pada masa tu keluarga Zami ni macam biasalah setiap tahun mak dan juga ayah dia akan bergile-gile balik ke kampung tahun tu tahun 2017 adalah kiliran untuk beraya di kampung kampung mak Zami di Kuala Lumpur Zami sekeluarga bertolak awal daripada rumah di Kedah ha, dua hari sebelum raya dia orang dah balik sebab Zami sekeluarga dah bincang lah ha, dia orang nak berbuka puasa di rumah Uh, kampung Mak Zami ni dua kali. Maknanya kena balik dua hari sebelum meraya Dipendekkan cerita, Zami sekeluarga pun dah selesailah beraya di kampung. Uh, kampung sebelah Mak di Kuala Lumpur. Jadi sekarang ni Zami sekeluarga nak balik semula ke Kedah. Masa Zami sekeluarga nak balik daripada Kuala Lumpur tu nak balik ke Kedah, keadaan dekat atas jalan raya ni memang sesak. Dan katanya Zami pada masa tu, memang banyak berlaku kemalangan jalan raya. Setiap 20km, lebih kurang 20km, Mesti akan jumpa dengan satu kemalangan jalan raya Dalam kereta tu Zami duduk di kerusi penumpang Di bahagian belakang ha, Dan setiap kali Lalu di tempat lokasi kemalangan ni Zami dia akan mengintai melalui Tingkap ha, Cermin tingkap kereta tu Dia buka tingkap kereta dan dia akan jenguk keluar Memang teruk-teruk lah kemalangan ni semua Tapi Ada sekali ni Dekat satu lokasi ni Zami sempat ternampak ha, Ada satu mayat dekat tepi jalan Daripada apa yang Zami nampak Zami tahulah mayat tu adalah seorang wanita berbangsa India dan Zami terperasan mayat tu memakai gelang kaki ha, gelang kaki emas bahagian muka memang Zami tak nampak ha, sebab kepala mayat tu dah ditutup menggunakan plastik hitam bermula daripada situlah Zami selalu teringat-ingat ha, tentang mayat tu mayat yang pakai gelang kaki tu Zami sekolahga bertolak daripada Kuala Lumpur daripada kampung Mak tadi ha, selepas waktu asar Sekitar jam 7 malam, Zami sekeluarga tiba di Terowong Menora. Kereta yang dipandu oleh ayah Zami meluncur laju masuk dalam Terowong Menora. Zami rasa excited pada masa tu. Ha, sebab dia sukalah bila ayah dia memandu masuk dalam Terowong tu. Sebab dia nak tengok lampu-lampu lah. Lampu-lampu yang ada dalam Terowong. Cantik lah. Ayah Zami ni, dia tahu Zami ni seronok bila lalu dekat terowong tu Jadi ayah Zami pun perlahankanlah uh, ha, Pemanduan dia sedang Zami sekeluarga melalui terowong Minora tu, mata Zami terperasan. Dekat dalam terowong tu, dekat bahagian tepi tempat yang boleh berjalan kaki tu, dia nampak ada seorang makcik India ni sedang berjalan. Daripada jauh dah boleh nampak. Mulanya Zami ni fikir mungkin pekerja, ah ha, pekerja yang bertugas dekat terowong tu. Bila dah hampir nak melepasi makcik India tu, barulah Zami terperasan. Dekat bahagian kaki makcik tu, ada gelang emas. Zami pun serta-merta teringat teringat semula mayat yang dia nampak di lokasi kemalangan tadi. Bila Zami toleh balik ke belakang, Zami tengok makcik India tadi dah tak ada. Zami dah mula berdebar pada masa tu. Masa tu, daripada jauh dah boleh nampak. Ha, kereta yang dinaiki oleh Zami sekeluarga ni dah makin hampir nak menuju ke penghujung terowong. Masa kereta yang dinaiki oleh Zami sekeluarga ni melepasi terowong tu, Zami terperasan. Dekat tepi pintu keluar terowong tu, berdiri seorang makcik India. Dengan pakaian yang berlemuran dengan darah Muka makcik tu hancur Dan di kaki makcik India tu Ada gelang kaki emas Bila Zami nampak aje benda tu Dia cepat-cepat tundukkan muka Dan dia pejamkan mata Lama Zami buat macam tu ha, Sampailah dia tertidur Bila Zami bangun Sedar-sedar dia dah berada di sebuah perhentian ha, Perhentian RNR Tak tahulah RNR mana Masa tu dah malam lah ha, Jadi Zami sekeluarga pun Pergilah pergi rehat-rehat uh, ha, makan malam lepas tu solat dan dia orang pergi mandi Zami dan juga ayah dia pergilah dekat tandas lelaki ayah Zami masuk dalam bilik air tempat mandi tu bilik nombor satu Zami pula masuk dekat bilik nombor dua bilik mandi nombor dua masa masuk dekat situ Zami dah tengok dah dekat bilik nombor tiga empat lima semuanya kosong Zami dan juga ayah dia mulailah mandi sedang Zami mandi Zami terdengar seperti ada orang masuk dalam bilik air nombor tiga Dengar semulah bunyi tapak kaki, bunyi orang buka pintu. Lepas tu bunyi orang buka paip semua. Zami pada masa tu mandi sekejap saja sebab dia rasa tak sedap hati. Bila Zami dah siap semua, dah siap lap badan, pakai baju semua, Zami keluar. Zami tengok dalam bilik air sebelah nombor 3. Tengok-tengok kosong. Lantai pun kering. Memang tak ada langsung menunjukkan tanda-tanda ada orang masuk dan mandi. Samalah dengan bilik air nombor 4 dan juga nombor 5. Bila Zami nampak macam tu, dia cepat-cepat berlari keluar daripada bilik air itu. Tinggal ayah Zami seorang-sorang mandi dalam bilik air itu. Bila Zami sampai dekat kereta, tengok-tengok mak dia dah ada dalam kereta. Zami pun masuklah. Lebih kurang 10 minit lepas tu, nampaklah ayah Zami ni keluar daripada bilik air. Ha, dan terus masuk ke dalam kereta. Bila ayah Zami nampak Zami dah ada dalam kereta, ayah Zami pun tanya Zami. "Dah lama ke kamu keluar daripada bilik air?" Zami pun jawablah. "Daripada tadi dah ayah." Mak Zami pada masa tu diperasan Ayah Zami ni nampak lain Mak Zami pun tanyalah dalam keadaan macam berbisik Kenapa bang? Ayah Zami pun cakap Tak, tadi Dengar macam suara Zami ha, Bersembang dengan abang tadi Bila abang keluar daripada bilik air Tengok dalam bilik air sebelah Bilik air nombor dua Tengok-tengok Zami tak ada Sebenarnya Zami dengar Apa yang mak ayah dia cakap Masa tu Tiba-tiba perut Zami ni memulas Zami dah mula takut pada masa tu Sebab dia tahu dia kena masuk ke bilik air tu sekali lagi nak buat macam mana terpaksalah dia keluar daripada kereta dan pergi semula ke tandas tu sedang Zami buang air tu Zami dapat dengar ada bunyi tapak kaki daripada arah luar pintu dan bunyi tapak kaki tu disertai dengan bunyi loceng loceng kaki Zami pada masa tu memang ketakutan lah sebab dia masih lagi teringat-ingat ha, pasal mayat yang dia nampak dekat lokasi kemalangan tu dan juga penampakan makcik India di terowong menora tadi Zami cepat-cepat selesaikan urusan dia, basuh semua, pakai seluar, cepat-cepat dia keluar daripada tandas tu. Masa Zami nak keluar tu, Zami nampak memang ada seorang makcik cleaner ni. Tapi Zami tak nampak pun dekat kaki makcik cleaner tu ada gelang kaki. Walaupun kejadian ni dah lama berlaku, tapi Zami masih lagi tak dapat lupa pasal makcik India yang pakai gelang kaki tu. Dalam segmen pelik dan aneh kali ni, saya nak ceritakan tentang satu keajaiban yang berlaku kepada seorang remaja perempuan. Kejadian ini berlaku pada 20 Disember tahun 1980 di Minnesota, Amerika Syarikat. Ada seorang gadis ni, nama dia Jean Hilliard. Umur dia pada masa tu baru berusia 19 tahun. Pada malam tu dia pergi ke rumah kawan dia. Cuaca memang sangat sejuk pada malam tu. Sejuk bukan sikit-sikit lah. Ini betul-betul sejuk. Masa tu musim salji bila Jin dah selesai jumpa kawan dia ni, Jin pun nak balik semula ke rumah dia. Dia naiklah kereta dia. Naik kereta mula memandu. Bila sampai dekat satu jalan ni, jalan tu sangat licin. Ha, sebab diselaputi dengan lapisan ais. Kereta yang dipandu Jin hilang kawalan. Ha, dan dia terbabas masuk dalam parit. Kereta Jin memang dah rosak pada masa tu. Jin mula berfikir. Takkanlah dia nak tunggu dekat situ. Kereta dia memang dah rosak, tak boleh nak undur ke belakang. Jadi jin buat keputusan untuk keluar daripada kereta dan berjalan semula menuju ke arah rumah kawan dia tadi. Sebab kalau dia nak berjalan pergi dekat rumah dia sendiri, masih jauh. Ah ha, pergi dekat rumah kawan dia lagi dekat. Masalahnya sekarang ni, suhu dekat luar memang sangat-sangat sejuk. Negatif 22 darjah Celsius. Lebih sejuk daripada ruangan dalam peti sejuk tu. Ruangan tempat kita biasa letak air batu, letak daging, letak ayam tu. Lebih sejuk daripada tu. Tapi Jin dah tak ada pilihan pada masa tu. Dia keluar daripada kereta dia dan dia mula berjalan. Baru beberapa minit berjalan Jin dah mula rasa lain macam. Ha, dia rasa langkah dia jadi berat dan jarak dia rasa terlalu jauh nak sampai. Jin ni memang seorang gadis yang kuat semangat. Ha, sedar tak sedar dah pukul 1 dia dah berjalan 3km daripada tempat kereta dia terbabas tadi. Jin dah boleh nampak halaman rumah kawan dia. Jin rasa seronoklah pada masa tu. Tapi... Bila dia masuk aja dekat halaman rumah kawan dia ni Tiba-tiba dia jatuh tak sedarkan diri Jin pensan dekat situ Selama enam jam Terbaring diseliputi oleh salji Pada jam tujuh pagi Barulah ada orang keluar daripada rumah ha, Dan orang yang pertama keluar daripada rumah pada pagi tu Adalah kawan dia Kawan jin terkejut ha, Bila tengok jin ni Terbaring di halaman rumah dia Nama kawan jin ni adalah Wally ha, Bila Wally pergi tengok Badan jin ni dah jadi keras macam air batu. Dan dia nampak mata jin ni kedua-duanya terbuka. Wally pun segera minta pertolongan daripada ahli keluarga dia. Bawa lah jin ni pergi ke hospital. Bila sampai dekat hospital, doktor nak masukkan jarum, tak boleh. Jarum tu tak boleh tembus kulit jin pada masa tu. Doktor dah mula risau. Doktor tak pasti sama ada boleh selamatkan jin ni ataupun tak boleh. Tapi bila doktor cek, jin masih lagi bernafas dan degupan jantung masih lagi ada tapi perlahan, sangat perlahan degupan jantung Jin pada masa tu cuma 8 degupan per minit memang sangat-sangat perlahan bila doktor tengok keadaan Jin dah jadi macam tu doktor pun bagi bagitahulah bagitahu dekat ahli keluarga mungkin Jin ni tak dapat diselamatkan lagi apa yang pihak hospital boleh buat pada masa tu cuma letakkan apa paket yang panas tu paket pemanas di bahagian tubuh Jin lebih kurang pukul 1 tengah hari semua orang terkejut. Tiba-tiba jin bersuara, minta air. Ha, sebab dia dahaga. Ibu jin pada masa tu memang sangat-sangat gembira lah. Ha, sebab ibu jin ni, memang daripada awal dia tak pernah tinggalkan jin di hospital tu. Dia pegang aja tangan jin. Ibu jin pun ambil lah air ha, dan bagilah jin minum. Dua jam lepas tu, jin alami kekejangan. Semua orang yang ada dekat situ dah mula risau. Risau kalau-kalau jin ni mengalami kerosakan otak. Dan pada masa yang sama, dia orang risau kalau-kalau kaki dan juga tangan jin ni terpaksa dipotong disebabkan frostbite. Lebih kurang sehari lepas tu, satu lagi keajaiban berlaku. Jin dah mampu menggerakkan tangan dia. Dan 3 hari selepas tu, jin dah mampu menggerakkan kaki dia. Ini bermaksud tangan dan juga kaki jin tak perlu dipotong. Jin dimasukkan ke ICU selama 6 hari, diikuti dengan 49 hari di wad biasa. Selepas lebih 50 hari dirawat di hospital, akhirnya jin dibenarkan untuk keluar, ha, balik ke rumah. Perkara yang berlaku kepada jin ni memang satu benda yang mengagumkan. Doktor yang merawat jin sendiri di hospital tu berkata, perkara macam tu memang sangat-sangat jarang berlaku dalam dunia perubatan. Setakat itu sajalah video saya pada kali ini. Saya harap anda semua terhibur. Jika anda suka dengan video ni, jangan lupa like, share dan komen video ni. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya. Bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk, tapi takutlah kepada pencipta segala makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. InsyaAllah. Assalamualaikum.